Seorang penunggang basikal dan pemandu kereta ditahan polis selepas terbabit dalam pertengkaran di sebuah jalan raya berhampiran pusat beli belah IL2 Katong, Singapura pada Isnin. Dalam satu video yang tular itu menunjukkan penunggang basikal wanita berkenaan terlebih dahulu menghalang sebuah kereta berwarna kelabu di laluan terbabit. Laluan bertukar sesak selepas kedua-duanya enggan bergancak dari jalan tersebut yang sekaligus mengundang kemarahan pemandu lain apabila membunyikan horn tanpa henti ketika kejadian. Namun, situasi kian meruncing sebaik wanita berkenaan bertindak melompat dan meniarap atas cermin hadapan kenderaan itu sebaik dia dirempuh si pemandu. Menurut saksi kejadian, insiden itu tercetus selepas kedua-dua individu terbabit saling berbalah dan bertengkar lebih 5 minit di tempat kejadian. But I went on the side. No, you don't overtake on the bend. It's in the lane. You realize that, right? No. Okay. Move it. I need to go into a shopping centre. Would you please get her off? Thank you. No, I need to go for a class. My class.